Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu kita lagi pada malam ini, iaitu saya Aidil, merupakan konsultan bagi MCR Management Services Senen Berhad. So, pada malam ini kita ingin membincangkan atau ingin membahaskanlah berkenaan dengan audit. Apakah kepentingan audit kepada PKS? So, sebelum kita memulakan topik kita pada malam ini, mana yang baru masuk sahaja live pada kita pada malam ini, saya mohon pada tuan-tuan untuk tekan button share di bawah itu supaya kita boleh sebarkan maklumat-maklumat mungkin kepada ada yang individu-individu ataupun usahawan-usahawan lain yang memang ingin tahu berkenaan dengan audit pada setiap usahawan-usahawan PKS, iaitu perusahaan kecil dan juga sederhana. Okey, sebelum kita memulakan topik kita pada malam ini, saya akan menceritakan ataupun membentangkan topik ini mengikut bahagian-bahagian yang saya telah perincikanlah. Okey, so nanti kita akan ceritakan apakah saya akan menceritakan apakah itu audit dan apa yang dikatakan sebagai PKS, dan juga kita akan sentuh sedikit tentang keistimewaan liamiti terhad. Kemudian kita akan tengok apakah nilai audit kepada PKS dan juga mendapatkan keyakinan pembekal anda melalui audit report yang telah disediakan. Kemudian dengan kemungkinan terdapat pengecualian audit ke atas syarikat kecil pada masa hadapan. So, kita juga akan membincangkan berkenaan dengan cara ataupun memilih mengapakah kita perlu memilih juru audit untuk perniagaan dan juga agensi yang mengawasi perakaunan profesional di Malaysia inilah. Okay. So, sebelum kita pergi kepada perincian dia, kita kenal dulu apakah yang dikatakan sebagai PKS. Okey, mengikut mengikut penerangan NSDC, iaitu PKS ini merupakan dia dibahagikan kepada dua jenis. Boleh dikategorikan melalui dua saiz, iaitu mengikut yang pertama adalah dari segi pembuatan dan juga yang kedua adalah perkhidmatan. Okey. So, untuk pembuatan ini, apa yang dikatakan sebagai PKS adalah jualan tahunan tidak melebihi 50 juta ataupun pekerja sepenuh masa tidak melebihi 200 orang. So, yang ni kita akan tengok jika tuan-tuan punya syarikat, iaitu syarikat manufacturer ataupun pembuat, mempunyai jualan tahunan ni yang kurang daripada 50 juta ataupun mungkin kalau kita tengok pada dari segi pekerjaan, pekerja sepenuh masa ni tidak melebihi 200 orang. Ini kita kategorikan dari segi dia merupakan adalah PKS lah, perusahaan kecil sederhana. Dan manakala dari sektor perkhidmatan dan juga sektor-sektor lain, kita akan melihat jualan tahunan dia tidak melebihi 20 juta ataupun pekerja sepenuh masa tidak melebihi 75 orang. So, ini secara umumnya apa yang dikatakan sebagai PKS. So, jika tuan-tuan punya mempunyai di dalam salah satu kategori ini, bolehlah dikategorikan sebagai PKS, iaitu perusahaan kecil sederhana, yang mana PKS ni banyak grant-grant ataupun inisiatif kerajaan ingin membantu mana-mana usahawan yang dalam golongan PKS ni, dia mempunyai banyak benefit lah. So, yang tu kita akan bercerita dalam sesi yang lain. Cuma untuk pada malam ni, kita nak lebih pada tengok kepentingan audit terhadap PKS lah. Okay. So, untuk PKS ni, PKS saya dah ceritakan ataupun saya dah terangkan secara umum apakah yang dikategorikan sebagai PKS. So, kita tengok dulu. Kita tengok juga apakah yang dikatakan sebagai audit. Okay. So, audit ni adalah dalam akta, dalam konteks akta syarikat, boleh ditafsirkan sebagai satu pemeriksaan bebas ke atas penyata kewangan sesebuah syarikat bagi membolehkan juru audit menyatakan pendapat sama ada penyata kewangan
telah disediakan dalam semua aspek nyata selaras dengan piawaian perakaunan yang telah diluluskan dan boleh digunakan bagi memberi pandangan yang benar dan saksama tentang kedudukan kewangan sebuah syarikat dan prestasi kewangannya. So, seperti yang kita maklum, audit ni merupakan satu statement yang telah di review ataupun disemak oleh profesional dalam bidang kewangan ini. Dia akan menyatakan pendapat beliau bagaimanakah prestasi kewangan dan sesebuah syarikat. So ini sebenarnya adalah satu perkara yang penting untuk PKS harus mempunyai audit report ini, kerana ia akan menggambarkan kedudukan kewangan syarikat tuan-tuan, sama ada syarikat tuan-tuan ini mempunyai satu kewangan yang kukuh ataupun tidak, dan telah diverify ataupun telah disahkan oleh seseorang profesional lah, iaitu dalam bidang audit ni, iaitu juru audit. Okey, so untuk yang kedua ini, kita akan lihat apakah perkara-perkara penting yang akan membuat sebuah PKS ini berkembang pesat, sebab dia akan melihat pada empat benda lah. So empat benda ni adalah antara perkara yang perlu ada setiap PKS untuk menjadikan sesebuah syarikat itu ataupun sesebuah perniagaan itu berkembang lebih pesat. Okey, yang pertama, PKS ini perlulah menggunapakai kemahiran pengurusan kewangan asas untuk menguruskan aliran tunai yang merupakan nadi sesebuah syarikat. Jika kita lihat, jika berkenaan dengan kewangan ini, memang kita perlu melantik seorang yang benar-benar pakar dalam bahagian kewangan ini. Sebab kita kadang-kadang mungkin kita ni seorang usahawan yang lebih cenderung, yang lebih tahu berkenaan dengan cara perniagaan ataupun marketing ataupun PR ataupun cara kita menjual sesebuah produk. Tetapi berkenaan dengan kewangan ini merupakan satu aspek ataupun satu perkara yang berlainan dengan perniagaan. So bagi PKS-PKS ini, perlulah melantik seseorang yang berpengetahuan yang luas berkenaan dengan kewangan ini. So ini adalah salah satu perkara yang perlu diambil berat oleh setiap PKS di luar sana lah. Okey, dan yang kedua, perkara yang penting yang perlu ada bagi sesebuah perniagaan PKS ini adalah mempunyai akses kepada kredit dan pembiayaan. Yang ini juga merupakan salah satu benefit kepada tuan-tuan jika tuan-tuan mempunyai audit penyata kewangan yang telah diaudit. Ia lebih memudahkan tuan-tuan untuk mendapatkan kredit, kerana mungkin kita sebagai seorang usahawan ini memerlukan dana yang lebih besar untuk kita berkembang pesat. So untuk mendapatkan dana yang lebih besar, kita perlu adalah salah satu caranya adalah dengan cara mendapatkan kredit bagi sesebuah pembelian ataupun pinjaman loan kepada bank lah. So dengan cara audit report ini disediakan, maka lebih mudahlah pihak bank ataupun pihak ketiga ingin melihat status kewangan kita sama ada kukuh ataupun tidak untuk kita diberikan kredit servis ini ataupun loan oleh pihak bank. Dan yang ketiga pula ingin saya sentuh adalah berkenaan setiap PKS ini perlu menghadapi sistem cukai, penggajian dan lain-lain perundangan. So dia perlu arif tentang berkenaan dengan penggajian dan juga cukai dan juga perkara-perkara lain. So ini merupakan salah satu lagi asas yang mungkin tiada pada setiap owner business ataupun setiap syarikat. So perlu melantik seorang yang lebih arif ataupun lebih profesional dia adalah lebih kepada bidang tersebut. So kita perlu melantik untuk kita mengukuhkan lagi kita punya perniagaan supaya perniagaan kita ini lebih berkembang, lebih besar dan juga besar lah. Dan yang terakhir, perkara yang penting yang perlu ada pada setiap PKS ini adalah perlu berunding dengan profesional yang mahir untuk merapatkan jurang di antara kemahiran dan juga pengetahuan. So mungkin kita ini seorang yang berpengetahuan tapi kurang mahir. So bila kita sentiasa berunding dengan pakar-pakar ataupun profesional mahir, so kita boleh mengurangkan lagi jurang di antara kemahiran dan juga pengetahuan lah. Dan benda ini sekaligus akan mempercepatkan lagi proses kita untuk mengembangkan perniagaan kita di masa akan datang. Okey, dan seterusnya kita akan tengok dari segi liability itu tersendiri. So kita akan tengok keistimewaan liability terhad
Okey, setiap syarikat liability terhad ialah satu struktur korporat yang mana pemilik-pemiliknya bertanggungjawab dari segi undang-undang ke atas hutang-hutangnya yang hanya setakat amount modal yang mereka telah laporkan. So ini merupakan salah satu perkara ataupun salah satu keistimewaan yang ada jika tuan-tuan menubuhkan syarikat berasaskan liability terhad lah, sama ada, tak kisahlah sama ada berhad ataupun seniamerhad. Maknanya kat sini, ini adalah baik untuk kita sebagai owner business kerana kita punya liability terhadap syarikat itu hanya tertakluk ataupun hanya bergantung kepada berapakah modal yang telah kita keluarkan untuk syarikat berbanding dengan sole proprietor ataupun enterprise ini. Dia punya liability tidak terhad. Dia akan kacau segala aset-aset personal kita jika ada berlaku apa-apa sahaja liability yang perlu ditanggung oleh perniagaan tuan-tuan. So ini antara keistimewaan yang sangat besar, dan sebab itulah syarikat ini dia ada perkataan berhad di belakang kerana menunjukkan liability sesebuah syarikat ini adalah terhad kepada berapakah modal yang telah dilaburkan ataupun dikeluarkan dalam syarikat tersebut. So tuan-tuan boleh tubuhkan sama ada melalui syarikat senyap berhad ataupun syarikat berhad. Okey, syarikat yang menikmati keistimewaan liability terhad ini mesti membenarkan perniagaan terhad mereka menjalani audit wajib bagi menjaga kepentingan pengguna-pengguna pihak ketiga dan lain-lain. Pemegang kepentingan, audit boleh dianggap sebagai satu perkhidmatan kepada umum dan merupakan manfaat bernilai yang perlu dibayar bagi pelindungan lebih terhad yang dinikmati oleh sesebuah syarikat. Okey, bila kita ada keistimewaan, maknanya liability kita hanya tergantung kepada berapakah amount modal yang telah kita keluarkan. So, apa yang boleh menjamin liability ini adalah dengan menyediakan laporan audit. So, kat sini kita boleh tengok sebab apa? Sebab bila mana kita menubuhkan sebuah syarikat, kita ada pihak-pihak berkepentingan yang lain. Jika kita tubuhkan di antara di bawah syarikat yang ada status liability berhad lah. Sebab apa? Di sana dia ada shareholder dia. So, bagaimanakah kita ingin menjaga kepentingan-kepentingan shareholder ini? Kerana shareholder ni dia adalah seorang ataupun mungkin sebuah syarikat yang mengeluarkan modal yang merupakan adalah owner kepada syarikat tersebut. Manakala director ini adalah orang yang menguruskan syarikat tersebut. So, ada setengah orang dia hanya pemberi modal sahaja. Dia tak tahu pun macam mana urus takbir syarikat tersebut. So, apa yang boleh menjaga dia punya kepentingan adalah dengan cara membuat audit ke atas penyata kewangan. Kerana ingin menjustifikan, ingin memverifikasikan bahawa segala maklumat-maklumat yang disediakan oleh pihak pengurusan ini adalah tepat, benar, telus dan juga jelas. So ini boleh menjaga kepentingan pemegang-pemegang saham untuk syarikat-syarikat yang mempunyai liability yang terhad. Okey. Dan seterusnya kita tengok juga apakah nilai audit kepada PKS. Okey, nilai-nilai audit kepada PKS. Apakah nilainya? So audit ni boleh, sebenarnya audit ni boleh membantu anda menjimatkan masa dan juga wang. Sebab apa? Sebab yang pertama, audit ini dia memupuk disiplin kewangan. Okey, audit ini mengharuskan keperluan untuk menyediakan akaun-akaun dengan betul. Ini membantukan anda untuk menjimatkan wang kerana Akta Syarikat 2016 yang baru mengenakan pertambahan liability kepada pengarah syarikat atas kegagalan menyediakan penyata kewangan yang memuaskan. Jika didapati bersalah, akta baru ini akan mengenakan denda tidak melebihi RM500,000 atau penjara untuk tempoh tidak melebihi 3 tahun ataupun kedua-duanya sekali. So kat sini, bila mana kita dapat menyediakan audit ini, so kita boleh memberikan satu report ataupun satu penyata kewangan yang betul-betul telus dan boleh dianggap sebagai satu report yang kredibel lah, yang boleh dipercayai. Okey, so jika kita tak mampu untuk memberikan penyata kewangan yang benar-benar telus ataupun yang telah diaudit, maka ada beberapa denda ataupun beberapa
compound akan dikeluarkan oleh pihak-pihak yang berwajib ataupun boleh, kalau untuk syarikat Senin Berhad ini ataupun syarikat Berhad ni, dia tertakluk di bawah Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan boleh dikenakan compound ataupun ataupun penalti tidak melebihi RM500,000. So agak untuk audit report ni, so kita tak boleh ambil perkara ni secara secara ringan lah. So sebab itulah setiap syarikat yang ditubuhkan di bawah Akta Syarikat 2016 ni mewajibkan setiap syarikat perlu menghantar laporan kewangan yang telah diaudit setiap tahun. Ini memastikan bahawa syarikat itu benar-benar telus lah, benar telus dengan apa sahaja perniagaan yang telah dijalankan pada tahun tersebut. Dan yang kedua adalah audit ini dapat mencegah utama terhadap penipuan, pengubahan wang haram dan lain-lain aktiviti haram. Sebab apa? Setiap perkara ataupun setiap transaksi yang berlaku dalam syarikat, pihak ketiga iaitu independence lah, orang yang independence yang tak ada kena-mengena, orang yang bebas yang tak ada kena dengan syarikat, kepentingan syarikat ini, dia akan melihat segala transaksi ini dan akan membuat pengesahan sama ada transaksi ini adalah benar, adalah telus ataupun tidak. So dia ni yang akan menjaga kepentingan-kepentingan untuk pihak yang ketiga. So sebab itulah ini merupakan perkara-perkara yang penting ataupun perkara-perkara yang wajib dilakukan oleh setiap syarikat-syarikat yang mempunyai liability yang terhad. Okay. Walaupun proses audit ni tidak direka untuk mengesan penipuan, tidak dapat dinafikan bahawa dengan ketiadaan audit, penipuan dan kesilapan lebih berkemungkinan untuk berlaku berterusan tanpa dikesan jika tiada sebarang pemeriksaan bebas. Sebab itulah, walaupun kita kata audit pun, tapi bukannya 100% betul-betul, tapi ini merupakan cara yang mana kita boleh mengurangkan risiko itu. Sebab apa? Kalau tak ada audit ni, lagilah tinggi risiko untuk menjatuhkan sesebuah syarikat itu, ataupun kita mengenakan sebuah syarikat itu memberikan suatu kenyataan yang benar. So kita at least bila ada audit ni, dia boleh mengurangkan lagi risiko berkenaan dengan penipuan ke atas pemalsuan, mungkin pengubahan wang haram ataupun perkara-perkara yang melanggar dengan Akta Syarikat. Okey, dan seterusnya, untuk penyata akaun yang betul-betul berdasarkan akaun-akaun yang telah diaudit dapat menjimatkan wang anda mungkin lebih daripada yuran audit anda. Ini audit luar memastikan cukai yang betul difailkan dengan lembaga hasil dalam negeri dan Seksyen 77A(4) Akta Cukai Pendapatan Semasa menetapkan penyata cukai yang disediakan oleh syarikat hendaklah berdasarkan kepada akaun-akaun yang telah diaudit. So ini merupakan perkara yang kedua. Perkara kedua, kelebihan yang kita boleh nampak, nilai-nilai yang boleh kita dapat jika kita membuat audit kepada PKS ini. Kerana jika tak dibuat audit, mungkin ni berkemungkinan kos kita lebih tinggi daripada kos kita untuk membayar yuran audit itu. Sebab apa? Ini kita boleh lihat dengan cara mungkin bila dia tak audit dia punya penyata kewangan ini, kemungkinan cukai yang dikenakan itu ataupun cukai yang dikira itu mungkin dihasilkan ataupun selepas dikira mungkin lebih tinggi berbanding dengan laporan yang telah diaudit. Sebab mungkin laporan yang telah diaudit kita akan tengok, kita akan lihat perkara-perkara yang material, perkara-perkara yang mungkin boleh mengubah sesuatu penyata itu. So kita boleh tengok, kita boleh pastikan amount itu adalah benar dan juga telus. Dan jika tidak kita tak dapat nak melihat kebenaran itu, mungkin dia akan mengakibatkan cukai-cukai yang kita bayar nanti mungkin lebih tinggi berbanding dengan kos kita untuk kita melantik juru audit. So itu antara nilai-nilai yang mungkin kita boleh ambil kira lah, mengapakah setiap PKS ini perlu dibuat audit. Okay. Untuk juru audit boleh membantu mengenal pasti kelemahan dan dalam pematuhan cukai, seterusnya memberi peluang kepada syarikat untuk mengelak daripada melanggar undang-undang cukai dengan tidak sengaja dan dikenakan penalti. Disebabkan kita dah melantik juru audit ni, juru audit ni juga boleh memastikan kita ini segala transaksi yang kita record ataupun segala pengkelasan accounting yang kita buat itu mengikuti piawaian ataupun mengikuti perkara-perkara yang perlu kita ikuti dalam akta cukai itu. Sebab apa? Kalau kita tak ikut akta cukai, apa-apa sahaja penyata kewangan yang mungkin kita nak sebelum kita nak declare cukai kita tapi tidak mengikuti
piawaian telah ditetapkan mungkin akan dikenakan cukai atau mungkin akan dikenakan penalti ataupun yuran tambahan ataupun yuran caj lewat dan sebagainya. So ini juga boleh mengurangkan kita untuk mengeluarkan kos yang berlebihan. Sebab bila kita tak buat audit, kita kira, dan bila kita kira salah pula, dah lah kena bayar cukai. Nak perlu kena bayar kompaun pula disebabkan kita melanggar, mungkin melanggar kesalahan-kesalahan undang-undang yang telah ditetapkan di bawah Akta Percukaian. So itulah antara perkara-perkara yang mungkin kita perlu ambil tahu ataupun kita perlu lihat bagaimanakah audit ini boleh memberikan kesan kepada PKS ataupun perusahaan kecil sederhana ini. Okey, dan seterusnya, untuk mengurangkan kos pembiayaan, penyata kewangan yang telah diaudit memainkan peranan penting dalam menaikkan pembiayaan dan modal. Tanpa pendapat audit, walaupun para peminjam boleh memberikan pembiayaan, mereka akan menanggung lebih risiko dan terpaksa menaikkan kos pembiayaan yang akan menjadi tidak produktif bagi PKS. Yang ini juga merupakan satu lagi perkara yang boleh memberikan keistimewaan kepada PKS ini. Sebab apa? Berdasarkan pendapat-pendapat yang dikeluarkan oleh juru audit ini boleh membantu kita untuk memberikan sesuatu keputusan untuk berkenaan dengan pendapat ataupun berkenaan dengan apa sahaja yang akan perlu kita putuskan untuk mungkin dalam cara kita untuk menyusun ataupun menguruskan aliran tunai kita ataupun dari segi budgeting kita sendiri untuk tahun hadapan. So daripada report yang telah diaudit ni juga akan membantu kita untuk membuat suatu keputusan dengan lebih tepat dan lebih terperinci lah. Okay. Dan seterusnya, audit ini juga boleh membantu dalam membuat keputusan. Okay. Maklumat ialah nadi perniagaan moden. Maklumat adalah nadi perniagaan moden. Maklumat yang mengelirukan atau tidak tepat akan membawa kepada keputusan-keputusan yang tidak baik. Dan disebabkan itulah audit ini juga perlu dilakukan oleh setiap syarikat, sama ada syarikat kecil, sederhana ataupun syarikat besar. Apatah lagi syarikat-syarikat yang besar lah. Sebab ini maklumat tepat, kalau kita record tanpa mengikut PIYN ataupun kita membuat kunci kira-kira sendiri tanpa melantik accountant yang bertauliah ataupun membuat juru audit selepas kita buat. So jika kita salurkan maklumat-maklumat yang tepat, dia akan mengganggu keputusan yang akan dibuat oleh pihak kita sendiri sebagai pemilik syarikat ataupun pihak ketiga yang ingin memberikan loan ataupun memberikan kredit kepada kita. Kerana amount-amount ini tak boleh digunapakai untuk menganalisis kekuatan sebuah syarikat tersebut. So ini sebenarnya perkara yang penting lah, kenapa kita perlu membuat audit untuk setiap syarikat kita pada setiap tahun. Okay. Dan seterusnya, audit ini juga memberi tambah nilai dengan melengkapkan pihak-pihak berkepentingan dengan maklumat yang tepat, seterusnya membawa kepada keputusan yang lebih baik oleh para pengurus keputusan pelaburan dan lebih baik oleh para pelabur, dan keputusan polisi yang lebih baik oleh pihak berkuasa. So ini sebenarnya memudahkan lagi segala ataupun semua orang yang berkepentingan, tak kisahlah dari segi dalaman ataupun luaran. So ini memberikan memudahkan cara lagi untuk kita membuat sesuatu keputusan. Tak kisah sama ada macam saya cakap tadi, pihak bank ke ataupun pihak pemberi modal ke ataupun dia nak invest kepada syarikat kita. So dia lebih senang, lebih mudah, lebih senang untuk meyakinkan kita bahawa segala maklumat-maklumat ini dapat membantu beliau untuk membuat sesuatu keputusan di dalam syarikat. Okay. Dan seterusnya, ia juga merupakan akses mudah kepada nasihat profesional. Audit ini sebenarnya membantu pihak pengurusan menambah baik proses-proses perniagaan dan sistem kawalan dalaman. Ini kalau kita tengok, macam tadi kita tengok dari segi audit luaran. Ini kalau untuk audit dalaman juga, kalau kita buat audit dalaman, ia dapat membantu kita untuk menambah baikkan lagi mungkin cara ataupun sistem kita dalam mengendalikan sesebuah syarikat ini. So bila kita dapat buat audit dalaman ini, juga dia akan dapat memberikan nasihat ataupun memberikan pandangan beliau apakah perlu dilakukan untuk menambah baik lagi sistem untuk menjadikan syarikat kita ini lebih teratur dan kemas. Okay. Dan sebagai juru audit juga
Juru audit adalah profesional terlatih yang mengkhususkan dalam bidang penilaian risiko dan juga sistem kawalan dalaman. Disebabkan juru audit ini merupakan satu badan profesional, mereka ini adalah antara orang-orang yang pakar dalam bidang kewangan dan juga boleh memberi pandangan kita berkenaan risiko-risiko yang mungkin kita boleh ambil kira untuk kelangsungan kehidupan bagi sebuah perniagaan itu. Sebab apa? Kalau dalam, kalau kita tengok dalam audit ini sendiri pun, dia akan masukkan dalam report dia, dalam pendapat auditor ini, adakah risiko bagi syarikat ini pada masa hadapan ataupun tidak. Adakah syarikat ini mungkin akan mengalami kebangkrutan ataupun mungkin ada masalah dari segi sistem untuk menguruskan dokumen-dokumen yang boleh memberikan kesan negatif kepada perniagaan tuan-tuan. So ini perkara ini boleh kita tengok dengan cara pendapat-pendapat yang telah dikeluarkan oleh juru audit, juru audit dalam auditor report tersebutlah. Okey. Dan ini juga dengan bantuan juru audit, anda bukan sahaja mempunyai lebih masa untuk menjana pendapatan, tetapi anda juga mendapat ketenangan fikiran kerana mempunyai seorang pakar untuk menguruskan hal-hal kewangan. So macam kita sedia maklum juga, kita ni mungkin adalah business owner, kita ini adalah hanya tahu untuk menguruskan sebuah syarikat sahaja tapi tidak pakar dalam bahagian kewangan. Maka dengan melantik juru audit ini dapat membantu kita untuk memberikan pandangan ataupun memberikan nasihat-nasihat berkaitan dengan kewangan. Bagaimanakah cara kita untuk menguruskan kewangan bagi sebuah syarikat? Adakah kita perlu memfailkan segala transaksi? Bagaimanakah kita nak mengumpul maklumat ataupun mengumpul dokumen-dokumen yang telah kita lakukan sepanjang tahun mengikut piawaian-piawaian yang telah disediakan oleh pihak-pihak yang berkenaan. Okay. So, perbandingan yang kita boleh tengok kat sini, jika kita nak bandingkan di antara yuran audit yang kita bayar, iaitu kos yang kita keluarkan untuk melantik sebuah sebuah syarikat untuk menjadi juru audit syarikat, dan juga dengan manfaat yang kita dapat, kita boleh tengok banyak, lebih banyak manfaat ataupun nilai lebih tinggi jika kita nak bandingkan dengan kos yang kita keluarkan untuk melantik juru audit tersebut. So antara manfaatnya yang kita boleh dapat adalah, first adalah mengelakkan penalti lah. So untuk juru audit ni juga, dia boleh mampu untuk mengelakkan kita penalti jika mana dia akan memastikan segala transaksi ataupun segala report yang kita keluarkan ini tidak melanggar apa-apa akta dalam sistem pencukaian ni lah. Kalau kita tengok, sebab cukai ni kalau kita salah tafsir ataupun kita salah salah meletakkan sesuatu amount ini bukan dengan dengan cara membabi buta saja, so kita boleh dikenakan sebagai penalti. So dengan audit ini ataupun dengan melantik juru audit ini, kita boleh mengelakkan penalti yang mungkin akan dikenakan pada syarikat kita. Dan seterusnya, yang nombor dua, antara manfaat yang kita boleh dapat adalah memupuk disiplin kewangan. Sebab apa? Setiap syarikat yang telah diaudit ni, dia akan dikeluarkan dia akan keluarkan satu financial report statement, yang mana dalam financial report statement itu, audited financial statement itu, dia akan di dalam page, mungkin dalam page 7 atau page 8 tu akan keluar satu opinion by auditor lah, pendapat auditor. So kita sebagai sebagai owner business, pastinya kita mahukan pendapat yang bersih lah, pendapat yang bagus untuk memudahkan kita menjalankan perniagaan kita di masa akan datang, untuk memudahkan kita mendapat kepercayaan kepada pihak-pihak ketiga sama ada bank ataupun supplier ataupun klien-klien kita sendiri. So pendapat inilah yang akan menjadikan tanda urus ataupun sesebuah tanda aras sama ada syarikat kita ini bagus ataupun tidak. So sebentar lagi nanti saya akan terangkan empat jenis-jenis pendapat-pendapat yang akan dikeluarkan oleh juru audit. Tapi sebelum tu, saya ingin habiskan dulu manfaat-manfaat yang kita boleh terima ataupun yang kita boleh dapat jika kita nak dibandingkan dengan kos yang kita keluarkan untuk melantik juru audit. Okay. Yang keempat ini juga boleh mengurangkan kos pembiayaan, yang mana kalau kita membuat akaun itu sendiri, mungkin akan mengakibatkan ketidakpadanan ataupun boleh mengakibatkan kita mungkin tak mengikut piawaian yang ditetapkan, dan charge penalti akan dikenakan ke atas kita.
So jika kita melantik auditor, auditor ni akan memastikan segala perkara ataupun segala benda-benda yang kita rekodkan ini mengikut PA1-PA1 dia ditetapkan yang GAAP lah. Okay. Dan yang seterusnya, lebih masa untuk menjana pendapatan. Sebab apa lebih masa untuk menjana pendapatan? Kita dah tak perlu risau dah. Kita dah tak perlu risau berkenaan dengan kewangan sebab kita dah letakkan seseorang yang betul-betul mahir di dalam bidang kewangan kita. So kita boleh fokus kepada untuk menjana pendapatan sahaja. Ini boleh memberikan kita satu fokus lah, satu perkara yang membuatkan kita lebih fokus pada satu perkara, iaitu untuk menjana pendapatan, berbanding dengan kalau kita tak melantik, kita jugalah yang akan memikirkan tentang kewangan kita. Macam mana nak buat, macam mana nak susun, macam mana nak budget, macam mana nak tengok cukai kita, bolehkah kita mengurangkan cukai. So semua benda kita nak fikir sendiri. So dengan melantik juru audit ini ataupun melantik orang-orang yang bertauliah ini dapat membantu kita untuk kita membuat lebih masa untuk menjana pendapatan kita. Dan yang terakhir adalah ketenangan fikiran. Bila mana semua benda dah ikut law, ikut requirement-requirement yang diperlukan oleh pihak-pihak berkuasa, maka kita lebih tenanglah untuk membuat sesebuah aktiviti syarikat tu. Jika tidak, kalau kita pun sendiri tak tahu betul ke kita buat ni, nanti kena penalti pula. So pemikiran kita tak tenang. Bila pemikiran tak tenang, kita akan mengganggu kita punya keputusan yang akan kita buat di masa akan datang. So bila satu perkara ini telah kita settlekan dengan cara melantik orang yang mahir tentang bab berkenaan, so kita punya pemikiran lebih tenang dan lebih mudah untuk kita membuat sesuatu keputusan kerana lebih spesifik lah. Okay. Dan seterusnya, ini juga ada beberapa nilai yang mungkin dapat digunapakai oleh pelanggan anda sendiri. So tadi nilai kepada kita sebagai PKS, dan juga ini saya nak ceritakan ini adalah nilai kepada pelanggan anda. Okay. Kepercayaan adalah penting dalam sesebuah perniagaan moden. Audit memberikan pelanggan satu siri mesej yang kuat tentang pengurusan kewangan perniagaan tersebut, ethos pengurusan kanan syarikat tersebut, kekuatan dan kecekapan perniagaan tersebut, dan integriti operasi syarikat. So, empat perkara ini dapat meningkatkan lagi kepercayaan kita untuk pelanggan kita. So, lebih mudahlah untuk kita mendapatkan kepercayaan kita pada pelanggan. So, mana-mana syarikat yang ingin memberikan peluang pelaburan kepada pelanggan-pelanggan, mungkin pelanggan lebih senang, lebih mudah untuk memberi kepercayaan tersebut dengan melihat audit-audit report yang telah kita keluarkan. So bila audit report tu telah diaudit, maka pelanggan kita ataupun pihak ketiga lebih yakin lah. So dia boleh senang, kira macam dia lagi yakin amount yang kita tafsirkan ataupun amount yang kita tunjukkan dalam statement tersebut boleh digunapakai tanpa perlu ragu. So kalau dia kata keuntungan dia sekian, maknanya kita percaya sebab benda ni telah diaudit. Berbanding dengan kalau kita bagi tahu keuntungan yang boleh tuan-tuan dapat sekian, tapi tak diaudit. So kepercayaan tu sebenarnya ada satu perkara yang penting untuk kita buat di antara kita dan juga pelanggan kita lah. So audit ni juga boleh menaikkan lagi kepercayaan tuan-tuan dan dengan pelanggan, hubungan dengan pelanggan. Okey, yang seterusnya adalah mendapatkan keyakinan pada pembekal. Tadi kepada usahawan tu sendiri ataupun untuk syarikat itu sendiri. Yang kedua tadi adalah untuk pelanggan. Dan yang ketiga adalah mendapatkan keyakinan pada pembekal. Sama lah macam tadi. Dengan audit ini juga, segala amount ni lagi mudah dipercayai berbanding dengan amount yang kita tulis sendiri. Sebab tu bank dia lebih prefer jika kita nak buat loan ini adalah under, jika syarikat ini adalah syarikat Selain Berhad berbanding dengan enterprise. Sebab enterprise ni tak diwajibkan audit. So bila tak diwajibkan audit, mungkin amount yang telah dikeluarkan dalam statement tu ataupun management account yang telah dia sediakan itu tak boleh digunapakai secara terus, sebab tak dapat pengesahan ataupun penyemakan semula oleh orang-orang yang profesional ataupun orang-orang dalam bidang dia. So lebih mudah untuk syarikat Selain Berhad untuk mendapatkan loan ataupun mendapatkan apa sahaja keistimewaan berbanding dengan syarikat enterprise itu sendiri. Okay. Apa yang saya nak inform ini pada akhir ini, sebab kita pun dah di hujung sesi kita, adalah berkenaan dengan pendapat, empat pendapat
pendapat-pendapat juru audit dalam audit report tersebut. Okay, so ini merupakan empat pendapat yang akan saya terangkanlah. Okay, yang pertama adalah jenis laporan audit yang pertama adalah pernyataan tanpa syarat ataupun unqualified report. Okay, so apakah yang dikatakan sebagai unqualified report ini? Selalunya dipanggil pendapat yang bersih lah. Pendapat yang tidak memenuhi syarat adalah laporan audit yang dikeluarkan apabila seorang juru audit menentukan bahawa setiap rekod kewangan yang disediakan oleh perniagaan kecil bebas daripada sebarang salah nyata. So ini antara report yang paling bagus, report yang paling A dalam sebuah audit report. So iaitu audit report unqualified report, iaitu pernyataan tanpa syarat. So kita auditor sendiri telah mengesahkan bahawa segala maklumat yang tertera di dalam statement tersebut boleh digunapakai dan diiktiraflah. So ini kalau tuan-tuan punya audit report adalah audit report unqualified ataupun pernyataan tanpa syarat. So ini merupakan audit report yang paling bagus. Okey, dan seterusnya yang kedua adalah pernyataan bersyarat ataupun qualified report. Okey, dalam keadaan apabila rekod kewangan syarikat tidak dikekalkan mengikut GAAP, iaitu piawaian yang telah ditetapkan, tetapi tiada salah nyata dikenal pasti, seorang juru audit akan mengeluarkan pendapat yang berkelayakan. So maknanya kat sini anda kata kalau tuan-tuan mungkin tak mengekalkan GAP tapi tak ada salah nyata, so dia akan bagi satu report yang ada yang bersyarat lah. Maknanya semua amount ni mungkin boleh kita percaya, tetapi untuk ini sahaja yang perlu kita bimbangkan kerana tak dapat dikenal pasti kesahihannya ataupun dari segi documentation tak dapat dibuktikan. Tapi mungkin amount ini tidaklah sebegitu material ataupun tidaklah begitu besar impactnya kepada statement terhadap income statement kita ataupun financial statement kita. Okay, penulisan pendapat yang berkelayakan amat serupa dengan pendapat yang tidak layak. Walau bagaimanapun, pendapat yang berkelayakan ini akan memasukkan perenggan tambahan yang menyoroti sebab mengapa laporan yang tidak layak. So ini kalau diikutkan memang dia punya level dia adalah lebih kurang dengan report yang pertama tadi, iaitu pernyataan tanpa syarat. Tetapi ada satu lagi perenggan tambahan yang akan dimasukkan dalam report tersebut, iaitu mungkin sebab-sebab kenapa dia tak boleh jadi pernyataan tanpa syarat. Dia ada sebab-sebab kecil lah, sebab-sebab kecil itu akan dinyatakan dalam report tersebut. Dan yang ketiga adalah pendapat yang bertentangan. Pendapat yang bertentangan ini adalah mungkin amount yang dikeluarkan ini dan dah dinasihatkan ataupun diadvise oleh auditor untuk ditukar kerana mungkin tak ada bukti ataupun tak ada tak dapat dokumen-dokumen yang untuk memastikan dokumen itu amount itu adalah sah. Mungkin pengarah tersebut tak nak ataupun tak nak tukar langsung amount tu. Dia tak nak ikut apa pendapat yang telah dikeluarkan oleh pihak juru audit. So ini adalah merupakan report yang paling teruk lah. Maknanya bertentangan dengan apa yang dipaparkan dalam report tu adalah pendapat yang dikeluarkan oleh juru audit. Juru audit sendiri tak dapat nak sahkan berkenaan dengan amount-amount telah dinyatakan. Dan yang keempat adalah penolakan pendapat. Pada beberapa ketika, seorang juru audit tidak akan dapat melengkapkan laporan audit yang tepat. Ini mungkin berlaku untuk pelbagai sebab seperti ketiadaan rekod kewangan yang sesuai. Apabila ini berlaku, juru audit mengeluarkan penafian atau penolakan pendapat menyatakan bahawa pendapat status kewangan syarikat tidak boleh ditentukan. So ini penafianlah. Juru audit sendiri ada keluarkan satu pendapat penafian. Sebab apa audit ini tak boleh ditentukan amount kesahihan amount ni. So ini adalah pendapat yang keempat. So ini secara ringkas lah sebab kalau nak diterangkan berkenaan dengan empat pendapat jenis audit ni mengambil masa yang agak lama. So mungkin nanti saya akan terangkan dalam episod yang seterusnya berkenaan dengan empat jenis laporan. So kita akan boleh tengok lebih dalam lagi apa yang dikatakan dengan empat jenis laporan audit ini. Tapi untuk topik kita pada malam ini adalah berkenaan dengan kesan ataupun kelebihan yang kaitan di antara PKS dan juga audit. So terlalu banyak
terlalu banyak kelebihan yang dapat oleh setiap PKS-PKS ini jika syarikat tuan-tuan membuat audit untuk syarikat tuan sendirilah. Okey, saya rasa itu sahaja yang ingin saya kongsikan pada malam ini. Jika tuan-tuan ada apa-apa sahaja soalan ataupun mungkin nak bertanya berkenaan dengan audit untuk syarikat tuan-tuan, bolehlah menekan link ataupun komen di bawah supaya kita boleh dapat menjawab persoalan-persoalan tuan-tuan. Okey. So, saya rasa itu sahaja pada malam ini. Terima kasih pada yang join kita pada malam ini dan diharapkan kita boleh berjumpa lagi pada hari esok di waktu yang sama. Kita akan membincangkan topik-topik lagi berkenaan dengan mungkin account audit dan juga tax lah. Mungkin isu-isu semasa yang mungkin kita boleh bincangkan sekali. So, saya rasa itu sahaja. Terima kasih banyak-banyak kepada yang menonton live kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.